yang terjerumus muka ke dalam neraka. Tak jumpa yang Ustaz baca. Amma indasana. Dia punya ayat ni lah. Ini buku baru ke lama kan? Dia kita pilih ambil dia punya ayat yang apa? Yang Ustaz baca. Sebab semua tak dapat. Tak sama dengan apa yang Ustaz baca. Dia tak sama pula ke? Amma indasana. Rasa kalau buku Ustazah ni Ustazah Ibu Surat tak sama. Ni 73. Sifat bab api neraka. Ataupun bawah ni saya buat lagi mengenai benda Betul lagi. Oh, saya ni. Saya ni kena istighfar. Adalah saya baca, saya dah baca dah. ada hikmahnya Ustazah, ada hikmahnya. Tak apalah tazkirah, itu namanya tazkirah. Manusia lupa. Mim tu tempat nisyan, lupa, tempat lupa. Now hari ini saya buat tazkirah sikit ke belakang. Tak apalah kan? Tak apa Ustazah. Bukan membara. Kalau saya baca kitab tak ubari ni, ialah ni kitab ubari. Sifat api neraka dan ahlinya. Kalau saya rasa macam saya dah baca dah. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata Rasulullah SAW bersabda, "Ukida 'alan nari alfu sana hatta marrat thumma ukida 'alaiha alfu sana ukhra hatta bayaddat thumma ukida 'alaiha alfu sana hatta aswaddat fahiya sauda'u kalailil muslim." Okey. Boleh? Okey. Api neraka telah dinyalakan selama 1000 tahun sehingga merah. Kemudian dilanjutkan 1000 tahun putih. Kemudian dilanjutkan 1000 tahun sehingga hitam gelap, bagaikan malam yang gelap. Maknanya api neraka itu telah dinyalakan selama 1000 tahun. Dinyalakan dulu perempuan supaya betul-betul menyala, betul-betul sah menyala tu. Kemudian dia bertukar-tukar pula, menjadi putih kemudian menjadi hitam. Diriwayatkan bahawa Yazid bin Mursad selalu menangis sehingga tidak pernah kering air matanya. Dan ketika ditanya, jawabnya, "Andaikan Allah mengancam akan memenjarakan aku bila berdosa dalam bilik mandi selama 1000 tahun, dan saya sudah selayaknya air mataku tidak berhenti, maka bagaimana sedang kini mengancam akan memasukkan aku dalam api neraka yang telah dinyalakan selama 3000 tahun." Macam mana agaknya dia kata. Nangis dia. Kalau dalam bilik air, okey lah dia kata. Tapi kalau dalam api neraka macam mana agaknya. Dia tak dapat nak bayangkan. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Mujahid berkata, sesungguhnya di dalam api neraka Jahanam ada beberapa perigi berisi ular-ular sebesar leher unta. Perempuan pergi Mekah tengok unta kan, lehernya besar, bukan macam leher zirafah tu. Zirafah tu jinjang lehernya, unta tak, ya. Dan kala sebesar keledai, maka larilah perigi berisi ular-ular sebesar leher unta, dan kala sebesar keledai, kala jangking kala tu, maka larilah orang-orang ahli neraka ke ular itu. Maka bila disentuh oleh bibirnya, langsung terkelupas rambut, kulit dan kuku. Sentuh je perempuan, mengelupas, tanggal semua kulit, ya, rambut dan kuku. Dan mereka tidak dapat selamat dari gigitan itu kecuali jika lari ke dalam neraka. Masya Allah perempuan, maknanya tak ada tempat lari. Nak selamat sikit masuk neraka, tetap tak selamat juga. Maknanya dalam neraka ni bagi orang-orang yang mendapat balasan buruk tu, ke mana saja ditala.
maka bahaya yang sangat besar yang amat menakut dan menyakitkan. Tak ada tempat nak lari perempuan. Kalau atas dunia ni ada tempat nak lari, ada tempat nak menyuruh, tapi di sana tidak ada tempat nak lari. Masya-Allah perempuan kan, kalau kita ingat-ingat ni, rasa tak nak dah pergi mana, rasa nak duduk dalam masjid je. Nak baca Quran, nak semayang kan. Tapi kita manusia yang Allah jadikan sebagai khalifah yang memakmurkan bumi ini, dan agama Islam adalah agama yang cukup indah. Dia tidak bertentangan dengan sunnah Allah itu. Ya, tidak bertentangan dengan fitrah yang Allah menciptakan semua makhluknya. Sebab itu bila diajukan tanggungjawab kepada langit, bumi apa semua, tak ada yang sanggup melainkan manusia. Quran kata dia manusia yang jahil dia. Sebab tak tahu apa yang menanti dia. Itu keistimewaan manusia sebenarnya. Ya, dalam kejahilan itu dia akan menjadi baik dan bagus apabila ditunduk patuh kepada Allah. Nampak di situ bahawa Allah ingin mengangkat martabat kita. Ya. Sebab itu begitulah kehidupan, ya. Dunia kita cari dunia, tapi akhirat juga kita junjung. Kan? Sebab tempat kita sana yang kekal abadi. Quran pun menyebutkan, carilah bahagianmu di akhirat. Tapi jangan lupa habuanmu di dunia. Ya, jangan lupa. Itu dua sekali. Ya. Dan di samping itu, bukan di samping itu, memang telah berlaku dan Allah telah memberikan kepada kita aturan dan undang-undang yang akan membawa kita, ya, ke tempat yang selamat. Ya. Abdullah bin Jubair meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, "Inna finnari hayatun mislu a'naqil ibili talsa'u ahduhum las'atan yajidu humataha arba'ina kharifan wa inna finnari la'aqaribu ka'amsalil bighali talsa'u ahaduhum las'atan yajidu humataha arba'ina kharifan ataupun kalau kita nak wakaf kharifa, ya, last sekali. Bahawa di dalam neraka ada ular-ular sebesar leher unta, jika menggigit maka rasa pedih bisanya tetap terasa hingga 40 tahun. 40 tahun ke sana, kalilah dengan 1000 tahun kan. Juga di dalam neraka ada kala sebentar keledai, jika menggigit maka akan terasa pedih bisanya selama 40 tahun. Kita digigit jengking 4 hari. Menangis siang malam. Itu perempuannya. Kita tak tahannya kita. Tapi di sana nanti lebih hebat, lebih teruk daripada itu. Sayangnya kan, kita tak ditayangkan, tak nampak. Dia berada di alam ghaib. Jadi perkara-perkara ghaibiat ini perempuan, kita hanya boleh dengar dari Al-Quran dan Sunnah. Tak ada orang nak cakap-cakap, tak ada. Quran, Sunnah, itu sumbernya. Sumber perkara-perkara ghaibiyat. Ya, jangan ambil dari lain sumber. Dua perkara saja sumbernya. Al-Amash, ya, dari Yazid bin Wahad, dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya apimu itu sebahagian dari 70 bahagian dari api neraka. Satu perempuan yang ada kat depan kita, yang kita takut sangat kalau kena tu, melecur dan sebagainya tu kan, hanya sebahagian saja. Ada 69 kekuatan bahagian lagi yang kita tak pernah jumpa. Ya.
Dan andaikan tidak didinginkan laut 2 kali, nescaya kamu tidak dapat mempergunakannya. Kan? Sebab adanya kasihan belas Allah kepada kita. Mujahid berkata, sesungguhnya apimu ini berlindung kepada Allah dari neraka Jahannam. Dia sendiri pun, walaupun api, dia sendiri pun tak sanggup bertemu dan berada dalam neraka Jahannam itu. Dan Nabi SAW bersabda, inna ahwana ahlin nari azaban rajulun fi rijlaihi na'lani min narin yaghli minhuma dimauhu ka'annahu mirjalun masami'uhu khamran wa atrasuhu jamrun wa ashfaruhu lahabun nari wa tahruju ahsya'u batnihi min qadamaihi wa innahu la yara innahu asyaddu ahlin nar azaban wa innahu min ahwani ahlin nari azaba. Sesungguhnya seringan-ringan seksa ahli neraka iaitu seorang berselipar dari api neraka dan dapat mendidihkan otaknya. Seringan-ringan dia kata perempuan. Seksa ahli neraka ialah seorang berselipar je. Ya, dari api neraka dan dapat mendidihkan otaknya. Mendidih otak perempuan. Kena selipar je. Berselipar kat kaki tu. Yang mendidih sini. Jauh tu kan. Mendidihkan otaknya seolah-olah di terlinganya ada api. Maknanya dekatlah, macam api tu dekat, padahal jauh di kaki. Ya, dan giginya berapi dan bibirnya ada api. Semua ni berapi dia tahu. Maka mendidih otak. Seolah-olah macam tu. Sedangkan bawah sana jauh lagi, iaitu di kaki. Dan keluar ususnya dari bawah kakinya. Insya-Allah, keluar dari bawah perempuan. Bahkan ia berasa bahawa dialah yang terberat seksanya dari semua ahli neraka. Baru dapat selipar kat kaki tu dah rasa berat sangat dah. Tak adalah orang lain yang berat seksa melainkan diri dia. Maklumlah otak pun mendidih. Itulah perasaan waktu itu. Ya. Padahal ia yang paling ringan, ya. Padahal ia yang ringan seksanya dari semua ahli neraka. Padahal itulah yang paling ringan. Maknanya perempuan seksa yang paling ringan sehingga mendidih otak. Keluar usus dari bawah kaki. Itulah yang paling ringan. Auzubillah. Mudah-mudahan Allah menyelamatkan kita semua yang ada semua depan pada hari ini dari azab yang begini pedih. InsyaAllah ya perempuan, kita doa sama-sama. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Abdullah bin Amr radhiyallahu an berkata, orang-orang neraka memanggil malaikat Malik tetapi tidak dijawab selama 40 tahun. InsyaAllah perempuan, panggil malaikat Malik, tak jawab 40 tahun. Kemudian baru dijawab bahawa kamu tetap tinggal dalam neraka. Itu jawapannya. Kemudian mereka berdoa memanggil Tuhan, ya Tuhan, keluarkanlah kami dari neraka ini. Maka bila kami mengulangi perbuatan kami yang lalu itu, berarti kami zalim. Maka tidak dijawab selama umur dunia ini 2 kali. Maknanya 2 kali ganda selama umur dunia dia. Tak dijawab. Lambatnya perempuan. Kita kalau orang lambat jawab, tak usah kan apa panggil lah, lambat ni kita nak marah. Kan? Kadang-kadang hubung dengan apa? Handset kita pun kan lambat jawab, kita marah. Ini perempuan nanti bertemu kita di hari kiamat nanti.
Bila kita bercakap minta disahut, tak dijawab berpuluh-puluh tahun. Begitulah seksa sebuah penantian. Seksa ni tengah seksa. Nak mendapat jawapan tu pun lamanya. Lagi terseksa. Jadi apa kali seksa perempuan? Penungguan itu sebuah penyiksaan kan. Pandai kita. Nanti di hari kiamat berpuluh-puluh tahun. Kemudian dijawab, hina dinalah kamu di dalam neraka dan jangan berkata-kata. Dah tunggu berpuluh-puluh tahun, perempuan 40 tahun. Itu jawapan yang kita dapat. Apa dia kata? Hina dinalah kamu di dalam neraka dan jangan berkata-kata. Bermakna neraka itu memang tempat pembalasan sesakit-sakitnya. Tempat yang sehina-hinanya untuk manusia yang berdosa. Sebab itu perempuan, jangan lupa ya, tadi kan kita dah cerita tadi syirik apa semua kan. Sebab itu selalulah kita berzikir pertama untuk Allah. Tidak ada yang lebih hebat, lebih besar daripada la ilaha illallah. Ya, kedua kepada Rasulullah, itu tempat syafaat kita. Bersalawatlah kepada Rasulullah banyak-banyak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ketiga, jangan lupa diri sendiri. Minta ampunlah setiap masa. Selagi nafas kita ini ada, selagi kita masih ingat, ya, otak kita masih berfungsi, maka minta ampunlah kepada Allah banyak-banyak. Ya, mudah-mudahan di akhirat nanti kita tidak termasuk dalam golongan ya mereka yang seperti yang disebutkan tadi. Demi Allah, setelah itu tidak ada yang dapat berkata-kata. Duduklah kau situ, kata, diam-diamlah, jangan banyak cakap. Rasalah hina-dinanya ini yang kau buat dulu kan. Itulah. Demi Allah, setelah itu tidak ada yang dapat berkata-kata walau satu kalimah. Tak dapat berkata dah. Sedang yang terdengar nafas keluhan dan tangis rintihan, yang suara mereka hampir menyamai suara himar, iaitu kaldai. Menjerit, menangis, merayu, merintih. Tak ada, ya, bercakap-cakap pun tak boleh lagi dah. Qatadah berkata, hai kaumku, apakah kamu merasa bahawa itu pasti akan terkena pada dirimu? Ditanya oleh Qatadah. Ataukah kamu merasa akan kuat menghadapinya? Hai kaumku, taat kepada Allah itu jauh lebih ringan bagi kamu. Kerana itu taatlah. Selagi ada hayat perempuan, selagi kita berada di atas dunia ini, taatlah kepada Allah. Memang banyak halangannya, memang banyak ibtilaknya. Kan? Memang banyak dugaannya, cabarannya. Tapi taatlah kepada Allah. Kerana itu sangat mudah. Allah yang maha pengasih penyayang, maha mengasih belas kepada kita. Ya, bila dia suruh taat kepada dia adalah perkara-perkara, atas perkara-perkara yang memang kita mampu buat pun. Cuma dalam perjalanan untuk mengerjakan ketaatan itu, maka Allah uji kita. Nak tengok ayyukum ahsanu amala. Nak tengok antara kita ni siapa yang terbaik lagi sambutannya. Mana amalnya? Siapa yang lebih terbaik lagi? Sambutan terhadap ibtilak itu. Allah bagi dia sakit, tapi dia tidak mengeluh, tidak menyalahi Allah, tidak menyalahi nasibnya. Sebab itu ada sahabat kan, dia sakit, dia nak sakit lama, buat banyaknya pahala dia kata. Nak kumpul pahala banyak-banyak. Itu orang Sufi tu. Sufi orang yang tunduk patuh, orang iman besar tu. Yalah. Dia nak sihat. Sihat tu Allah bagi. Allah akan bagi. Tapi bila dah sakit, dia tak adalah marah ke bagi apa. Tapi kalau lama pun dia terima.
Betul lah maksudnya. Sebab pahalanya banyak. Memang usaha untuk sihat apa sebagainya kena buat. Itu di antara Allah nak lihat juga ayyukum ahsanu amala, siapa antara kita yang baik pekerjaan kita kan, sambutan kita terhadap ujian tadi. Kita berusaha, kita bersyukur dengan apa yang Allah bagi, kita berusaha untuk mengubati penyakit kita. Itu di antara sambutan kita terhadap ujian Allah. Kita ni perempuan kena bersiap sedia menyambut apa saja ujian yang datang dari Allah. Sebab kita adalah hamba-Nya. Kita memang mampu berusaha setakat yang Allah beri, kekuatan kudrah yang ada, yang dibenarkan yang ada pada manusia tu. Termasuklah ikhtiar perempuan. Ya, ikhtiar tu maknanya yang dibenarkan pada kita untuk kita buat. Dan disada Allah menyediakan pahala-pahalanya bila kita mengerjakannya dengan cara yang betul. Kalau nak berubat misalnya, nak berubat dengan cara yang betul. Ya, jangan sembarangan saja. Kadang-kadang saya pun tak faham hari ni. Kadang selalu pergi surau, tapi bila petang berubat dia dah lupa dah. Tak faham saya. Pergi jumpa dukun, tiba-tiba ini penyakit awak, ni buat ni. Macam mana? Ada perempuan sekarang ni, masih ada lagi. Dan masih ada orang yang percaya. Sebab tu saya selalu kata, bila kita sakit, pergi hospital. Pergi hospital. Tengok apa penyakit kita. Katalah kita nak pergi cari ubat alternatif, pergi cari tak apa. Tapi carilah ubat-ubat pengamal perubatan yang Islami, yang tidak melanggar syariat. Sebab kadang-kadang tak semua perkara boleh diubat di hospital tu. Ada tempat juga yang kadang-kadang sesuai dengan kita. Saya macam tu. Saya memang kadang-kadang cari ubat alternatif, tapi pergi hospital. Sebab kita nak tahu apa sebenarnya berlaku dalam sana. Kita nak kena x-ray, nak periksa urin kita, nak periksa darah kita. Sebab dia berada di dalam. Kita tak boleh sesaja begitu. Kita tak faham lah. 2-3 hari yang lalu tu saya pun dengar lagi nak pergi lagi. Tak tahulah. Jadi perempuannya kena tengok. Itu cara dia. Jadi apa Qatadah ni nasihat pada kita? Dia kata taat pada Allah. Kerana ketaatan pada Allah tu sangat ringan berbanding dengan balasan nanti yang sangat berat yang tak tertahan oleh kita. Habis berat pun ujian-ujian yang diberikan kepada kita. Dan Allah tak uji kita melainkan yang kita mampu. Datang was-was syaitan. Allah dah hajar kita. Sebut. Apa dia? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Kan? Sebutlah. Lari lintang bukang ni perempuan. Memang kita tak nampak. Kita nampak kita pula yang lari. Perempuannya jangan lupa. Apa yang Islam ajarkan tu jangan lupa. Yang Quran ajarkan jangan lupa. Ya. Itu nasihat Qatadah. Ni kita kena pegang tu perempuan. Sebab ahli neraka itu kelak akan mengeluh selama 1000 tahun. Qatadah berkata, hai kaumku, apakah kamu merasa bahawa itu pasti akan terkena pada dirimu? Ada tak pemikiran itu? Dengan kita pun. Ada tak kita merasai bahawa seksa yang macam tu akan kena pada kita? Bagi saya, orang yang punya pemikiran begitu, itu adalah satu daripada cara untuk dia dapat menyelamatkan dirinya. Ni ada orang dia senang je. Dia rasa dia tak akan kena. Itu bahaya. Sangat bahaya. Walaupun kita melakukan ibadah begitu banyak, walau macam mana sekalipun, kita mesti ada dalam pemikiran kita merasai
Ketakutan-ketakutan itu agar kita lebih lagi berjaga-jaga. Itu salah satu daripada cara kita berjaga-jaga. Lebih banyak lagi melakukan ibadah. Jangan merasa senang ya. Sebab perempuan macam ni, kita pun tak tahu. Kita beribadah, buat apa seperti mana yang kita mampu buat. Kita tak tahu Allah terima ke tidak. 100% betul ke tidak. Tapi bagi seorang insan yang beragama Islam, yang beriman dengan Allah, bila dia mesti yakin apa yang dia buat itu benar. Dan yang lain-lain itu serahkan kepada Allah. Tapi dalam minda kita mesti ada rasa ketakutan, kecurigaan, agar kita lebih berhati-hati, ya, dan kita lebih selamat, ya. Itu ya dirimu. Atau kata kamu merasa akan kuat menghadapinya. Ini memang tak cerdik lah ni, yang kedua ni. Ya, sedangkan dahsyat ni tadi tak dapat diceritakan, ya. Hai kaumku, taat kepada Allah itu lebih ringan bagi kamu. Kerana itu taatlah. Ini satu nasihat yang sangat baik, perempuan. Kalau kita nak menasihat anak kita, saudara kita pun ambil cara nasihat yang begini. Ya, kita pergi ambil sumber puncanya tu. Kita tak ambil ujung-ujung saja, kita ambil puncanya dulu. Ya, yang membuatkan kita dapat kebaikan itu. Walaupun susah awalnya. Orang Melayu pandai cakap. Dia kata apa? Berakit-rakit ke huluan, berenang-renang ke tepian. Sakit-sakit dulu, senang kemudian, dia kata. Janganlah tinggal setakat itu saja. Kita lajakkan lagi. Hari ni Allah suruh taat, kita taat. Walaupun kadang-kadang sakit kita rasa. Orang bersuka-suka, kita tak boleh suka-suka. Kan? Orang sembarang aja ambil saja, apa yang laba apa tu tak kira apa, ambil je, cepat kaya, cepat senang. Kita tak. Kita kena study dulu. Betul ke tidak, halal ke haram, tak apalah susah sikit. Kerana ingin taat kepada Allah. Itu bentuk-bentuk kehidupan yang kita kena lalui, ya, untuk kita selamat. Ini dari nasihat Qatadah tadi. Sebab seorang ahli neraka itu kelak akan mengeluh selama 1000 tahun. 1000 tahun perempuan mengeluh, ya. Tetapi tidak berguna bagi mereka. Buang masa pula perempuan. 1000 tahun buang masa je. Mengeluh 1000 tahun pun tak ada guna apa-apa. Lalu mereka berkata, dahulu kami di dunia, bila kami sabar, lambat laun mendapat keringanan dan kelapangan. Kemudian mereka sabar 1000 tahun dan tetap seksa mereka tidak diringankan. Sebab itu nak balik ke dunia tu. Bila nampak dia hari kiamat itu nanti seksa, nak balik ke dunia. Nak banding dengan dunia senang. Walaupun hari ini kita rasa sangat berat. Kita atas dunia kalau sabar, dia kata, ada juga ujung-ujung tu dapat juga keseronokannya, kehebatannya. Dapat juga kita rasa. Kan hasil sabar kita tadi. Sabar menunggu padi nak masak. Tunggu padi masak berbulan-bulan kan. Hari ni tak adalah lama sangat kan. Padi 3 bulannya. Dapat juga tuai padi. Tapi di akhirat nanti, ya, mereka sabar 1000 tahun dan tetap siksa mereka tidak diringankan. Tak ada ringan. Maknanya neraka tu memang tempat sakit. Kalau dibakarnya kulit tu kan, dah hangus tu balik jadikannya kulit baru. Sebab dia nak supaya kita merasakan sakit. Neraka itu tempat balasan, merasakan seksa. Tak ada nak apa, nak berhenti ke, nak lemah ke, seksa tak ada. Mereka tidak diringankan. Sehingga mereka berkata, apakah kami mengeluh atas sabar tidak dapat mengelakkan seksa ini?
Kalau dulu kalau sabar, ada juga balasan sabar. Kita selalu sebutkan, inilah balasan sabar. Itu atas dunia. Ya, ini mari kita tengok. Kemudian minta mengelakkan seksa, ya. Apakah kami mengeluh atau sabar tidak dapat mengelakkan seksa ini? Kemudian minta hujan selama 1000 tahun kerana sangat haus dan panas neraka. Maka mereka berdoa selama 1000 tahun. Maka Allah berkata kepada Jibril, apakah yang mereka minta? Bukan Allah tak tahu, tapi Allah dah beritahu kita macam mana. Ya. Apakah yang mereka minta? Jawab Jibril, engkau lebih mengetahui ya Allah. Kan dia tak tahu, dia tahu saja. Mereka minta hujan, maka tampak pada mereka awan merah sehingga mereka mengira akan turun hujan. Awan pemerah, perempuan. Mereka ingat hujan akan turun. Maka dikirim kepada mereka kala-kala sebesar keldai yang menggigit mereka dan terasa sakit pedih gigitan itu selama 1000 tahun. Bukan hujan yang nak turun, tapi dia hantar lagi seksa 1000 tahun lagi. Terpaksa tanggung, ya. Kemudian mereka minta kepada Allah selama 1000 tahun untuk diturunkan hujan. Bukannya sekejap, 1000 tahun berdoa supaya diturunkan hujan. Maka tampak mereka awan yang hitam. Mereka mengira bahawa itu akan turun hujan. Hari ni kalau kita nampak langit gelap, ini hari nak hujan. Ini nampak awan hujan, awan hitam juga, ya. Tiba-tiba turun kepada mereka ular-ular sebesar leher unta yang menggigit mereka. Bukan hujan yang turun, tapi bala seksa yang datang. Yang menggigit mereka dan gigitan itu terasa pedihnya hingga 1000 tahun pula, ya. Dan inilah artinya ayat, kami tambahkan kepada mereka seksa di atas seksa. Jadi perempuan, dalam neraka ni tak ada tempat senang, tak ada tempat lengang, tak ada tempat kurangnya seksa. Semakin minta lapang, minta dilepaskan, maka semakin banyak seksa itu akan diturunkan kepada penghuni. Bismillah min zalik, ya Allah. Kerana mereka dahulu telah kafir. Satu lagi term, kan, kafir. Kufr. Dan bahasa Arabnya kufr, kafir. Tertutup. Sudut bahasanya tak nampak. Tertutup, macam ada lubang, tutup. Maknanya tak nampak. Apa maksudnya, perempuan? Tak nampak kebenaran sehingga tak memilih apa yang Allah suruh kita pilih, ya, iaitu beriman. Allah suruh pilih beriman, tapi kita kufur sebab tak nampak kebenaran itu. Sebab itu dalam hidup kita hari-hari ini, perempuan, kalau datang kebenaran kepada kita, jangan pura-pura tak tahu, jangan pura-pura tak nampak. Kalau kita dah ada tanda-tanda, alamat-alamat, karinah dalam bahasa Arab ni sebut karinah, tanda-tanda, ya, yang dia ini tidak betul berdasarkan Al-Quran, berdasarkan hadis, jangan buat tak tahu. Tindakan dari kita sebagai seorang insan manusia kena ada tepat dengan apa yang kita telah yakin ni tadi, benar tadi, ya. Sebab itulah kehidupan sebagai seorang manusia. Tidak ada masa yang kita hanya buat tak tahu, ya perempuan. Hidup ini seolah-olah kan berjalan di atas ranjau-ranjau dan duri. Setiap masa kita melangkah, setiap masa kita berhati-hati supaya kaki kita tidak terpijak duri. Itu yang Sayyidina Umar sebutkan. Walaupun dia seorang sahabat Rasul yang besar, ya. Kerana mereka dahulu telah kafir, tidak percaya dan melanggar tuntunan Allah. Tuntunan ni perkara benar, elok, perempuan. Allah tuntun kita tu baik, bagus. Tetapi kita tak peduli, kita langgar itu. Malah kita kejar pula yang lain, opposite daripada itu.
Itu yang menjadikan kita kufur tadi. Maka siapa yang ingin selamat dari seksa Allah harus sabar sementara atas segala penderitaan dunia ini. Sebab itu atas dunia ni perempuan, pupuklah sifat sabar. Sekejap je. Dunia ni hanya sekejap. Di tempat yang sekejap ini kita cuba tahan. Kalau tak rasa seronok pun tak apalah perempuan. Sekejap je tak seronok tu. Ya, sebab negeri yang seronok tu nanti akan menunggu kita bila tiba masanya. Dan tak akan ada penghabisannya. Ya. Kerana itulah maka siapa yang ingin selamat dari siksa Allah harus sabar sementara atas segala penderitaan dunia di dalam mentaati perintah dan menjauhi larangan Allah. Allah nampakkan kepada kita benda yang kadang-kadang benda tu tak cantik, datang syaitan tu yang menghias benda-benda cantik. Sabar. Ya, tengok dulu, periksa dulu. Betul-betul kecantik atau tidak. Atau hiasan iblis, syaitan saja yang nak menyuruh kita terjerumus bersama mereka. Kerana itu janji mereka terhadap kita. Itu kerja dia kan, dia akan buat. Sebab itu jangan kita terpedaya dengan keindahan yang ada sekitar kita. Cepat je kita ambil. Kita kena periksa dulu. Ya, periksa dulu betul ke tak betul ke. Ya. Jangan dengar cakap orang. Kalau nak dengar cakap pun tengok orangnya. Ya. Betul-betul ke dia membawa kepada kebaikan, betul mengikut apa yang Allah turunkan, apa yang Allah inginkan, yang termaktub dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah SAW yang menunjukkan kepada kita cara untuk hidup sebagai manusia. Sebab Rasul tu manusia. Sebab itu Allah utus Rasul di kalangan manusia. Sebab dia dapat menunjuk contoh dan mengajar kita untuk menjalani kehidupan ini yang sekejap saja ini, demi untuk tempat yang begitu kekal dan abadi nanti. Ya. Harus sabar sementara atas segala penderitaan dunia di dalam mentaati perintah dan menjauhi larangan. Two way, bukan one way. Dalam mentaati yang disuruh dan mentaati menjauhi yang dilarang. Taat juga jauhi dia yang dilarang. Taat, kena taat. Ya. Dan menahan syahwat hawa nafsu, sebab syurga itu memang diliputi dengan kesukaran-kesukaran, sedang neraka diliputi oleh syahwat-syahwat. InsyaAllah perempuan. Auzubillah min zalik. Seorang pujangga berkata, pujangga bijak pandai, dalam usia tua cukup berpengalaman dan mampu mencegah diri dari sifat kekanak-kanakan, keanak-anakan ya perempuan. Orang akan bersikap tenang apabila telah menyala api di rambutnya, iaitu uban. Baik, itu uban tu jangan cabut. Saya melihat seorang itu ingin hidup tenang bila dahan pokok telah menguning sesudah hujan hijaunya. Maknanya di waktu tua ya. Jauhilah kawan yang busuk. Nasihat lagi. Nasihat dari pujangga ini yang dikutip oleh pengarang ini untuk kita sama-sama belajar perempuan. Jauhilah kawan yang busuk. Bukan maknanya dia tak berminyak wangi perempuan. Kadang-kadang dialah yang paling wangi. Tapi busuk. Busuk hati. Busuk mulut. Busuk apa lagi? Ya. Itu yang kita nampak kan. Yang kita nampak kesan apa sebagainya. Yang lain-lain lagi. Tipu muslihat dan sebagainya kan. Hidup penuh dengan tipu daya. Jadi kawan yang busuk. Jadi perempuan pandai-pandailah memilih kawan. Pilih kawan, jangan pilih kawan yang angguk sentiasa. Ini kita tak
Aku suka dia tu. Dia seronok dia. Dia tak ada nak bangkang-bangkang. Jangan. Kita tengok juga. Kita pilih kawan yang boleh menyelamatkan kita dari terjerumus ke lembah dosa. Ya? Itu berkawan. Walaupun kadang-kadang bertengkar-tengkar kecil kita. Sebab tak sesuai dengan apa yang dia cakap dengan hati kita waktu itu. Waktu itu. Mungkin waktu lain kita ngangguk-ngangguk kan. Jauhilah kawan yang busuk. Dan berhati-hatilah jangan menghubunginya. Tetapi bila tidak dapat, maka ambil hati-hatinya. Apa maksud itu perempuan? Jangan nak beria-ia sangat. Nak berkawan dengan orang yang seperti itu. Ya, tetapi bila tak dapat, cara yang pertama tadi tu, maka ambil hati-hatinya. Cubalah kita bawa dia, ya, ke arah yang baik. Maka dalam konteks itu, kitalah kawan yang baik itu. Maka dia mencari kawan yang baik. Kan timbal balik itu perempuan. Dia tadi itu tak mencari kawan yang busuk. Sebab kita tadi ambil hati-hati. Bujuk dia untuk melakukan perkara yang baik-baik. Kita dapat tawan hatinya. Kalau hatinya duduk busuk liar, kita wangi-wangikan. Maka dalam konteks ini, kitalah kawan yang tidak busuk itu. Kan timbal balik itu kan? Dia pun nak berkawan juga. Dan berkawanlah pada orang yang jujur. Sebab itu saya tadi, kawan tak selalunya senyum, angguk kat kita bila dia jujur. Ini tak jujur, tanyakan semua angguk. Rupanya tak betul tadi tu. Biar kita berkawan dengan orang yang jujur. Nak marah sekejap je, lepas tu kebenaran itu tak mungkin dapat disembunyikan. Dia dah akan lahir juga akhirnya. Ya, berkawanlah pada orang yang jujur, tetapi jangan suka membantah padanya. Kalau dah jujur, nak bantah apa lagi? Ya. Engkau pasti akan disukai selama engkau tidak membantah kepadanya. Berkawanlah dengan orang yang bangsawan dan yang berakhlak baik budinya. Disuruh kawan dengan orang yang baik-baik lah maksudnya perempuannya. Berakhlak mulia. Betul yang tadi tu. Yang tadi tu, jadi kita pun menjadi kawan yang baik pada dia, bukan kawan yang busuk pada dia. Ya, itu hidayah dari pada Allah. Kita tapi buat cara yang terbaik. Kadang-kadang orang ni ada benda-benda yang dia suka. Bila kita berkawan, sebab itu kita berkawan betul-betul. Perhatikan apa yang dia suka, apa yang dia tak suka. Kalau kita nak mengajak kebaikan itu, nanti dengan jalan yang dia suka. Cepat dapat diterima. Maka siapa yang berbuat baik pada orang yang tidak berbudi, berarti ia telah membuang budi itu dalam laut. Sebab itu disuruh pilih kawan yang baik. Sebab kawan yang baik itu akan dapat melihat apa yang kita berikan kepadanya. Ya. Maka siapa yang berbuat baik pada orang yang tidak berbudi, berarti ia telah membuang budi itu dalam laut. Sia-sia sajalah. Ya. Dan Allah mempunyai syurga yang selebar langit, tetapi diliputi dengan kesukaran-kesukaran. Neraka itu penuh dengan kemudah-mudah, senang-senang aja, seronok-seronok kan. Tetapi syurga itu penuh dengan kesukaran-kesukaran. Bukan mudah nak masuk syurga. Bila saya buat tadabbur gitu, weh ustazah, dia kata,
Tak mudah ya Ustazah nak masuk syurga. Memang syurga ini mahal. Bukannya murah. Yang betul-betul terbaik saja yang sampai padanya. Ya, sebab itu kita hendaklah berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan. Fastabiqul khairat. Ya, berfikir dengan cara yang baik dan memikirkan perkara-perkara yang baik. Ya, membuat perkara-perkara yang baik dan melaksanakan buat benda-benda yang baik, berusaha dengan cara yang baik. Baik itu dalam Islam tu kan, matlamat tidak menghalalkan cara tu sebab dia nak baik di A to Z. Ada orang tak apalah ambil, dia kata. Tak apa kita ambil ni. Nanti kita boleh bagi kat orang lain pula. Jangan. Kalau mencurilah. Tak mahu dia. Ya. Jadi buatlah kebaikan itu betul-betul satu kebaikan. Dari mula sampai akhir. Sampai dapat balasan syurga tadi. Ya, jangan berhenti tengah jalan. Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, Da'allahu azza wa jalla Jibril fa arsalahu ilal jannati faqal unzur ilaiha wa ma'adatu li ahliha fiha faraja'a wa qal wa izzatika la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha fahufat bil makarimi faqal irji'i ilaiha faraja'a wa qal wa izzatika laqad khashitu an la yadkhulaha ahad summa arsalahu ilan nari faqal unzur ilaiha wa ma'adatu li ahliha fihiya faraja ilai faqal wa izzatika wa jalalika la yadkhuluha ahadun sami'a biha wa hufat bisyahawati faqal uda ilaiha wanzur ilaiha faraja'a wa qal wa azzatika wa jalalika laqad khasyitu an la yabqa ahadun illa dakhalaha. Maksudnya Allah memanggil malaikat Jibril dan menyuruh melihat syurga dengan segala persiapannya untuk ahlinya. Kita kan nak nunggu orang tak? Tunggu juga siap tempat cantik-cantik. Ni pun bersiap juga. Untuk ahlinya, maka ketika kembali berkata Jibril, demi kemuliaanmu tiada seorang yang mendengarnya melainkan ia akan masuk ke dalamnya. Maka diliputi dengan serba kesukaran dan menyuruh Jibril kembali melihatnya. Maka kembali melihat, kemudian ia berkata, demi kemuliaanmu saya khawatir kalau tiada seorang pun yang masuk ke dalamnya. Kemudian disuruh melihat neraka dan semua ini disediakan bagi ahlinya. Maka kembali Jibril dan berkata, demi kemuliaanmu tidak akan masuk ke dalamnya orang yang telah mendengarnya. Kemudian diliputi dengan kepuasan syahwatnya. Dihias dengan syahwat-syahwat tu perempuan. Tu sebab berlari nak pergi neraka tu. Kerana kesukaan-kesukaan semua ada kat situ. Tapi syurga tadi tak kan? Penuh dengan sukar. Seolah orang tak masuk dah. Dan diperintahkan supaya kembali melihatnya. Kemudian setelah dilihatnya kembali berkata, saya khawatir kalau tiada seorang pun melainkan akan masuk ke dalamnya. Ramailah masuk dalamnya ya. Juga Nabi SAW bersabda, kamu boleh menyebut tentang neraka sesukamu, maka tiada menyebut sesuatu melainkan api neraka itu jauh lebih ngeri dan lebih keras daripadanya. Ya, boleh sebut saka, tapi tak ada pilih choice melainkan yang ngeri, yang keras, yang apa semua. Ya.
Abu Lais meriwayatkan dengan sanadnya dari Maimun bin Mahran. Maimun, ya. Maimun ni orang lelaki perempuan. Kata, ketika turun ayat, wa inna jahannama la mau'iduhum ajmain. Sesungguhnya neraka jahanam itu sebagai ancaman bagi semua mereka. Surah Hijr ayat 43. Salman meletakkan tangan di atas kepalanya, Salman Al-Farisi, ya, dan lari keluar selama 3 hari baru ditemukan. Ini sahabat-sahabat dulu perempuan, kan. Bila dia dapat berita-berita yang macam tu, macam-macam, kerana ketakutan tu, ya. Yazid Ar-Raqashi dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Jibril datang pada Nabi SAW pada saat yang tidak semestinya datang. Tiba-tiba, maknanya tiba-tiba, ya. Dalam keadaan yang berubah mukanya. Maka ditanya oleh Nabi SAW, mengapa aku melihat engkau berubah muka? Jawabnya, ya Muhammad, aku datang kepadamu pada saat di mana Allah menyuruh supaya dikobarkan penyalaan api neraka. Maka tidak layak bagi orang yang mengetahui bahawa api neraka jahanam itu benar, dan seksa kubur itu benar, dan seksa Allah itu terbesar untuk bersuka-suka sebelum ia merasa aman daripadanya. Lalu Nabi SAW bersabda, ya Jibril, jelaskan kepadaku sifat jahanam. Jibril nak beritahu pun macam-macam disebut dulu. Rasul kata, teruslah Jibril, sebut je macam mana neraka jahanam tu. Jawabnya, ya. Ketika Allah menjadikan jahanam, maka dinyalakannya selama 1000 tahun sehingga merah. Mana nak pastikan betul-betul tu menyala tu, merah, ya. Kemudian dilanjutkan 1000 tahun sehingga putih. Kan dah terlampau merah tu jadi putih. Ya, maknanya meningkat dia punya kekuatan tu. Kemudian 1000 tahun sehingga hitam. Berubah lagi perempuannya, lagi kuat lagi dia punya apa tu, power dia. Maka ia hitam gelap, tidak pernah padam nyala dan baranya. Mana sah betul-betul, ya, betul-betul panas. Demi Allah yang mengutus engkau dengan hak, andaikan terbuka sebesar lubang jarum, nescaya akan dapat membakar penduduk dunia semuanya kerana panasnya. Besar lubang jarum, perempuan, jarum yang terhalus tu. Demi Allah yang mengutus engkau dengan haknya, andaikan satu baju ahli neraka itu digantung di atas langit dan bumi, nescaya akan mati penduduk bumi kerana panas dan baranya. Gantung kat langit tu, jauh tu perempuan, habis mati dia kata. Demi Allah yang mengutus engkau dengan hak, andaikan satu pergelangan dari rantai yang disebut Allah dalam Al-Quran itu diletak di atas bukit, nescaya akan cair sampai ke bawah bumi yang ketujuh. Tak bukit yang paling tinggi perempuan, akan cair sampai bumi yang ketujuh sana. Demi Allah yang mengutusmu dengan hak, andaikan seorang di hujung barat terseksa, nescaya akan terbakar orang-orang yang di hujung timur kerana sangat panasnya. Barat dan timur kan jauh kan, tapi akan terbakar gitu. Jahanam itu sangat dalam dan perhiasannya besi, dan minumannya air panas campur nanah, dan pakainya potongan-potongan besi. Api neraka itu ada mempunyai 7 pintu. Tiap-tiap pintu ada bahagian yang tertentu dari orang lelaki dan perempuan. Nabi SAW tanya, apakah pintu-pintunya? Bagaikan pintu-pintu rumah-rumah kami. Jawabnya, tidak. Dia nak bagi faham je, dia sebut pintu tu, tapi tak sama. Apa yang ada dalam syurga dan neraka tak sama dengan apa yang ada dalam dunia. Tidak, tetapi selalu terbuka. Setengahnya di bawah dari lainnya. Dia bertingkat-tingkat. Dari pintu ke pintu jarak perjalanan 70,000 tahun. Tiap pintu lebih panas dari pintu dari yang lain 70 kali ganda lipatnya. Mana semakin panas,
maka digiring ke sana musuh-musuh Allah, sehingga bila telah sampai ke pintunya disambut oleh malaikat-malaikat Zabaniyah, maka rantai dan belenggu, dengan rantai dan belenggu, maknanya malaikat tu dah tunggu dah. Bila diiring ke neraka tu, disambut kat neraka pun menyambut, tapi dengan rantai dan belenggu, maka rantai itu dimasukkan ke dalam mulut mereka dengan tembus ke pinggul, maknanya masuk mulut, tembus ke sana, dan diikat tangan kirinya ke lehernya, sedang tangan kanan ini masukkan dalam dada dan tembus ke bahunya. Dan tiap manusia diganding dengan syaitannya, lalu diseret tersungkur mukanya sambil dipukul oleh para malaikat dengan pukul besi, maknanya tukul besi. Maknanya setiap manusia yang terjerumus itu, kerana mainan syaitan tadi kan, akan bersama dengan syaitan-syaitannya itu. Tiap mereka ingin keluar kerana sangat risau, maka ditanamkan ke dalamnya. Nak keluar kan, nak muncul keluar, maka tambah ditanam lagi sejauh-jauhnya ke dalam. Kemudian Nabi SAW bertanya, siapakah penduduk masing-masing pintu? Jawabnya, pintu yang terbawah untuk orang-orang munafik. Tengok perempuan, pintu paling bawah adalah untuk orang munafik yang atas dunia dahulu mereka dilihat sebagai orang yang beriman. Sebab munafik itu menyembunyikan kekufuran, melahirkan keimanan. Takut kita perempuan. Nama Islam, melahir sebagai Islam, beriman, buat kerja-kerja, takut kita kan. Sebab itu saya kata tadi, Islam pun mengingatkan kan, sungguhnya dalam apa di Gana Adam itu ada seketul daging, kata. Baik daging itu baiklah seluruh tubuh badannya dan seluruh tindak tanduknya kan. Kalau buruk yang itu, dia kata seketul daging itu, maka buruklah seluruh badan dan buruk juga seluruh tindak tanduknya perempuan. Wahya qalb, balik kau ya, kita kena menguasai hati-hati kita. Baik iman tak ada dalam dada tu, dia dalam kan. Kita boleh melahirkan keimanan, boleh kita tunjuk kan, tapi yang dalam tu tak mampu. Kena betul-betul ya ditanamkan dalam dada kita. Munafik dia tu. Dan orang-orang yang kafir setelah diturunkan dan orang-orang yang kafir setelah diturunkan hidangan mukjizat Nabi Isa AS serta keluarga Fir'aun, sedang namanya Al-Hawiyah. Itu dia ya, pintu kedua, tempat orang-orang musyrik. Syirik. Siapa dia yang saya sebut tadi? Mengambil Tuhan selain Allah, itu teruk betul lah. Dan menyamai ya, yang lain dengan kedudukan Allah. Allah itu sebagai apa? Pencipta. Allah pemberi apa? Pemberi rezeki. Allah penyembuh. Allah. Tapi kalau ada yang lain selain Allah di tempat itu, maka syirik itu juga berlaku. Saya percaya kita orang-orang Islam takkan mengambil yang lain sebagai Tuhan kan. Kita takkan pergi sembah tak pekong ke apa, tak. Dia sembah lain pada Tuhan tu, mana syirik lah kan. Tapi ada lagi, syirik itu akan juga berlaku bila kita menyamakan Allah dengan yang lain dari konteks ketuhanannya tu. Dari konteks apa lagi? Rububiyah ni. Uluhiyah dan rububiyah. Tapi orang tak apa nak suka sebut rububiyah. Tapi untuk belajar perempuan kenalah. Kena sebut uluhiyah, ketuhanan Allah. Kita tak berzikir untuk dia, kita tak sembah dia. Kan? Tapi rububiyah, yang memberi rezeki, yang menyembuh, yang apa.
Kadang-kadang terkucil kat situ. Tolong perempuan, ya, jaga kat sini ni. Itu syirik tadi kan, bernama Jahim. Tadi Hawiyah, ni Jahim. Pintu ketiga tempat orang-orang Sabi'in, bernama Sakar. Sabi'in ni orang-orang yang menyembah bintang. Pintu keempat tempat iblis dan pengikutnya dari kaum Majusi, bernama Dada. Pintu kelima orang Yahudi bernama Hutamah. Pintu keenam tempat orang-orang Kristian Nasara, bernama Syekh. Neraka Syekh, ya. Dan kemudian Jibril diam, segan pada Rasulullah SAW. Sehingga Rasulullah SAW bertanya, mengapa tidak engkau terangkan penduduk pintu ketujuh? Jawabnya, di dalamnya orang-orang yang berdosa besar dari umatmu, yang sampai mati belum sempat bertobat pada Nabi SAW. Bertobat. Maka Nabi SAW jatuh pengsan ketika mendengar keterangan itu. Nah, inilah Nabi kita. Nak wafat pun umatku, bangun dari apa gitu pun, umatku mana umatku, apa yang dah berlaku pada umatku. Bila sebut neraka yang paling apa tu, atas kali yang ketujuh kan, Jibril pun segan nak sebut. Sebab begitu dia menghormati Rasulullah kan. Tapi sebut, kata Rasulullah. Bila dengar saja, jatuh pingsan Rasulullah. Maka Rasulullah SAW jatuh pingsan ketika mendengar keterangan itu. Sehingga Jibril meletakkan kepala Nabi SAW di pangkuan Jibril, sehingga sedar kembali. Dan ketika sudah sedar, Rasulullah SAW bersabda, ya Jibril, sungguh besar kerisauanku dan sangat sedihku. Apakah ada seorang dari umatku yang akan masuk ke dalam neraka? Jawabnya, iya, iaitu orang yang berdosa besar dari umatmu. Nah, sebab itu tadi saya kata tadi, jangan lupa bahagian kita, minta ampunlah selalu. Ya, selain kita mengutip kan, mengutip pahala dan sebagainya, berzikir, berselawat untuk melepaskan diri, tapi jangan lupa diri sendiri, bertaubatlah pada Allah. Jangan ikut, ya, jangan ikut iblis. Iblis mana ada dia sebut tentang taubat, tak ada, tak sebut. Bila dia tak mau saja tu, Allah suruh nyah dari neraka, dari syurga, hai, dia tak ada, dia nak minta taubat ke apa tak. Dia terus saja bagi apa? Ya Allah, tak bagi aku tunggu. Allah sifatnya memang tu kan. Dia bagi je, kalau orang minta dia bagi, tak apa, aku bagi tunggu. Inilah yang dia tunggu. Dengan anak Adam ditunggunya di pintu taubat tu. Sebab dia kata, aku ni dah mentang-mentang dia memang masuk neraka dah kata. Tapi anak Adam tu buat salah. Bukan sikit, ada yang banyak, ada yang besar, ada yang kecil. Tapi Allah buka pintu taubat. Sebab itu dia selalu duduk kat situ. Ingatlah perempuan, sebab itu selalulah bertaubat. Ditunggu di pintu taubat tu perempuan, ya. Jangan selalulah kita ingat tu, ya. Bertaubatlah, buat salah bertaubat perempuan, buat salah bertaubat. Jangan segan silu minta ampun dengan Allah. Ya, ini segan nak sebut astagfirullah pun segan. Oh, banyak sangat dosa aku dah. Banyak dosa itulah bertaubat. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Innallaha ghafurur rahim. Ghafur, rahim lagi hujung. Jangan segan-segan. Dah sadar ni, ya Jibril, sungguh besar kerisauanku dan sangat sedihnya ku. Dia kata, apakah ada seorang dari umatku yang akan masuk dalam neraka? Jawabnya, ya, iaitu orang yang berdosa besar dari
umatmu. Kemudian Nabi SAW menangis, Jibril juga menangis. Kemudian Nabi SAW masuk ke dalam rumahnya dan tidak keluar kecuali untuk semayang. Kemudian kembali dan tidak berbicara dengan orang. Dan bila semayang selalu menangis dan minta kepada Allah. Dan pada hari yang ketiga datang Abu Bakar radhiyallahu an ke rumahnya. Nabi bersabda mengucap, Assalamualaikum ya ahli Baitur Rahmah. Apakah dapat bertemu kepada Nabi SAW? Maka tidak ada yang menjawabnya sehingga ia menepi untuk menangis. Kemudian Umar datang kata, Assalamualaikum ya ahli Baitur Rahmah. Apakah dapat bertemu dengan Rasulullah SAW? Dan ketika tidak mendapat jawapan, ia pun menepi dan menangis. Kemudian datang Salman Al-Farisi yang tadi itu keluar tak balik 3 hari. Dan berdiri di muka pintu sambil mengucapkan, Assalamualaikum ya ahlal Baitur Rahmah. Apakah dapat bertemu dengan junjunganku Rasulullah SAW? Dan ketika tidak mendapat jawapan, ia menangis sehingga jatuh dan bangun. Sehingga sampai ke rumah Fatimah radhiyallahu anha, dan di muka pintunya ia mengucapkan, Assalamualaikum hai putri Rasulullah SAW. Bertepatan itu Ali radhiyallahu an tidak ada, lalu bertanya, hai putri Rasulullah, sesungguhnya Rasulullah SAW telah beberapa hari tidak keluar kecuali untuk semayang dan tidak berkata-kata pada orang, juga tidak mengizinkan orang bertemu padanya. Maka segeralah Fatimah memakai baju yang panjang dan pergi sehingga sampai di muka pintu Rasulullah SAW dan memberi salam sambil berkata, saya Fatimah ya Rasulullah. Itu yang kita ambil itu kan. Bila kita beri salam, kali tak jawab, kali sebut ni saya dia, cuba Fatimah sebut macam tu. Sekali lagi sebut lagi, ada hal ke apa-apa. Sebab dah 3 kali orang tak buka agak pintu, balik. Jangan marah ke orang tu. Tu memang hak dia dah. Ya, kalau kita memberi salam. Ni ada pula bagi salam, orang tak buka pintu, pergilah cari buku pintu belakang masuk. Tak apa dah, dia ni selalu ngaku ni. Tak. Dia Islam dah ajar kita dah. Bagi salam 3 kali, maknanya orang tak bagi masuk rumah dia, balik. Walaupun terdengar suara dia kat dalam tu, tak payah masuk. Ya. Memang 3 kali bagi salam, kita balik, tapi kan dia agak macam sikit dia bagi salam. Lepas tu dia senyap kan, dia pergi belakang ni, dia tidur salah. Nak tidur janganlah ganggu dia tidur balik. Tidur ni buat orang istirahat. Kalau hal penting tu lain. Sedang Rasulullah SAW sujud sambil menangis, maka mengangkat kepala dan bertanya, mengapakah kesayanganku? Bukakan pintu untuknya. Maka masuk Fatimah, dan ketika melihat Nabi SAW menangislah ia kerana melihat Nabi SAW pucat sembab mukanya kerana banyak menangis dan sangat sedih. Lalu ia bertanya, ya Rasulullah, apakah yang menimpa padamu? Jawabnya, Jibril datang padaku dan menerangkan sifat-sifat neraka Jahannam, lalu menerangkan bahawa bahagian yang teratas daripadanya untuk umatku yang berbuat dosa-dosa besar. Maka itulah menyebabkan tangis dan duka citaku. Lalu bertanya, ya Rasulullah, bagaimana cara masuknya? Jawabnya, digiring oleh malaikat ke neraka. Diiring ni perempuan, digiring, dihalau lah kot, bukan diiring mulia tu. Digiring tu macam iring juga, tapi bukan iring yang mulia tu. Kan? Dengan penuh hinanya tu. Oleh malaikat ke neraka tanpa dihitamkan. Maaf Ustazah, boleh tak nak stop? Sebabnya apa pengerusi ada nak tengok mihrab. Maaf Ustazah. Tanpa ya, maksud jawabnya digiring oleh malaikat ke neraka tanpa dihitamkan muka, juga tidak biru mata mereka dan tidak ditutup mulut mereka, dan tidak digandingkan dengan syaitan, bahkan tidak dibelenggu atau dirantai. Gitulah. Cukuplah sampai situ. Betapa
Umat Rasulullah SAW itu diberi apa? Sedikit keringanan kan? Yang lain tadi teruk sangat kan? Tapi tidak. Supaya walau mana pun namanya neraka kan, tetap dengan cara yang menyakitkan. Tetapi kalau tengok umat Rasulullah tu taklah dibuat macam umat yang lain. Wallahu a'lam puan-puan. Semua kita belum sampai, semua kita belum melihat, namun kita kena percaya wujudnya nanti, ya. Perkara yang kita telah bincangkan tadi. Ya, mudah-mudahan Allah melindungi kita ya dari semua perkara yang sangat menakutkan itu. Mudah-mudahan Allah memberi kita kekuatan untuk berjuang ya, untuk berjihad bersungguh-sungguh melepaskan diri daripada azabnya Allah Subhanahu Wa Taala, terutama azab neraka jahanam tadi. Wallahu alam. Nanti kita sambung lagi perempuan, sebab rasanya masa pun dah sampai ya untuk saya berhenti. Wa aqulu qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanti kita sambung bulan depan. Panjang ceritanya perempuan, tak habis.